Oke. Tales, lahir saya 16 hari bulan April. Ha? 1964. Okay. Tempat lahir di Marang, Terengganu. Aha. Pengalaman dan tempoh perkhidmatan dari tahun 2014. Aha. Sekarang. Ya. Yeah. Makanan kegemaran nasi goreng, nasi goreng ya. Kegemaran saya nasi goreng. Nasi goreng juga. Nasi goreng juga. Aha. Selamat tinggal. Hobi. Hobi memancing. Tapi untuk sekarang ni memang tak pernah memancing. Tapi hobi memang memancing. Hobi memancing? Memancing. Tapi tak pergi memancing? Tak pergi memancing. Memancing lain ni. Burung memancing saya dah hilang. Memancing lain. Burung memancing pun dah hilang. Sibuk.